Karma, apa yang kena buat hari ni? Kejap. I tak finalize lagi jadual you. Karma, your job is being my personal assistant. So assist. Sorry Bianca, sorry. Fine, biar buat sendiri. Alif, so hari ni you ada promotion untuk W tau and ada pergi helikopter ni lunch, okay? Oh, okay. I also have your favorite coffee. What would I do without you? Hi. Ju. Tengok sistem mamat tu, efficient je. You bila nak jadi macam tu? You ada helikopter ke? You dah order ke?